Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak mempersiapkan kekuatannya dalam menghadapi sebarang kemungkinan bencana alam menjelang Disember kelak. Pengarahnya Khairuddin Rahman berkata, pasukannya telah membuat rondaan di 349 kawasan hotspot banjir di seluruh negeri sebagai salah satu persediaan menghadapi peralihan monsun. Dan kita sudah maklum bahawa banjir adalah fenomena yang berlaku tiap tahun macam kali. Dan apakah what lesson learned yang kita boleh ambil daripada kejadian yang sebelum ini, dan how we try to improve our approach in dealing with banjir. Sebab fenomena alam ini dan juga coming soon dan monsun timur laut. Banyak perubahan monsun ini yang dijangkakan pada awal Disember dan berakhir pada hujung Januari atau awal Februari, yang mana melibatkan negeri Sarawak. Sebab dalam bulan September sahaja, sebanyak 114 rondaan telah dijalankan pihak JBPM Sarawak di kawasan hotspot banjir bagi memantau paras air sungai dan persediaan menghadapi monsun timur laut MTL. Sebanyak 139 aset milik JBPM Sarawak akan digerakkan bagi menghadapi banjir yang dijangka berlaku pada monsun timur laut bermula Disember tahun ini hingga hujung Januari atau awal Februari tahun depan. Kita lihat banjir tahun 2020 semasa pandemik COVID ini dan awal tahun 2021 ini, kita dapati bahawa isu tentang kelewatan respon dari segi isu kebajikan, isu telah dapat dikurangkan. Bukan kita maklum tidak ada aduan boleh hutang, tetapi dealing with human being dalam keadaan macam kemalangan ini, kecemasan ini, memang bencana ini memang we can't please all, tapi we manage to impact. Dalam pada itu, latihan pengujian bot yang merangkumi latihan pengendalian bot, latihan teknik menyelamat dan latihan menyelamat pasukan penyelamat dalam air PPDA bakal diadakan serentak di seluruh Sarawak pada 2 Oktober 2021.